Bekas pemain pertahanan Liverpool Glenn Johnson berpendapat bahawa permulaan buruk Reds pada musim ini adalah berpunca daripada penyerang sensasi mereka Mohamed Salah. Liverpool berdepan mimpi ngeri dalam tempoh beberapa bulan pertama kempen musim baharu selepas hanya menang 4 daripada 11 aksi Liga Perdana Inggeris. Yang terbaru, kelab itu mengalami kekalahan memalukan apabila tewas 0-1 kepada kelab tercorok Nottingham Forest. Prestasi hambar itu menyebabkan mereka menduduki tangga ke-8 dan ketinggalan 12 mata di belakang pendahulu Arsenal. Ramai yang mencari punca kemerosotan Reds, tetapi bekas pertahanan kanan Johnson percaya Mohamed Salah adalah salah satu puncanya. Semua orang beraksi di bawah prestasi sebenar. Mohamed Salah dan yang lain adalah pemain fantastik dan mereka akan mencari jalan untuk kembali menang perlawanan. Selain itu, Johnson turut mempunyai teori kemerosotan Liverpool dan di antaranya ialah penjualan Sadio Mane kepada kelab gergasi Jerman.